Wah, wah, wah. Pembukaan trailer yang begitu menarik ya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera diucapkan kepada para penonton kita di live YouTube pada sesi kali ini. Selamat datang ke GEG APEC Weekend Staying Connected 4.0. Jangan lupa hashtag kita, hashtag GEG APEC. Terlebih dahulu, saya memperkenalkan dahulu diri saya iaitu selaku moderator pada hari ini. Saya bernama Nur Atika Najwa dengan nama samarannya Atik daripada IPG KBM dan kita ada host kita di sini iaitu saudara Faiz juga daripada IPG KBM dan kami berdua merupakan pelajar IPG Kampus Bahasa Melayu di Lembah Pantai, Kuala Lumpur. Jadi, tanpa melengahkan masa lagi, ini merupakan sesi ke-22 dengan tajuk Google Sites, platform sehenti untuk semua dokumen anda. Ha, dengar tajuk pun dah macam wow dah kan? Baiklah, tanpa melengahkan masa, saya akan memperkenalkan presenter kita pada hari ini iaitu Cikgu Nashimah Banu binti Habib Muhammad. Cikgu Nashimah merupakan seorang pensyarah cemerlang biologi di Kolej Matrikulasi Selangor. Berpengalaman mengajar selama 16 tahun serta pernah berkhidmat di SMK Convent Batu Pahat dan SMK Tinggi Kelang. Merupakan Google Certified Trainer Malaysia yang sentiasa aktif membuat perkongsian aplikasi pedagogi dan sebagainya di peringkat kolej maupun di media sosial. Aktif dalam menyertai pertandingan inovasi pendidikan dan teknologi serta memenangi pingat-pingat peringkat kebangsaan dan antarabangsa. Wah, bukan biasa-biasa ya presenter kita pada hari ini. Maka pada hari yang bertuah ini akan dapat kita ketahui perkongsian bermanfaat daripada Cikgu Nashimah dengan tajuknya Google Sites, platform sehenti untuk semua dokumen anda. Wah, tak sabar kan? Ha. Okey. Baiklah, sebelum memulakan perkongsian pada hari ini, suka untuk saya mengingatkan agar para peserta untuk terus stay connected untuk mendapat manfaat dan di akhir perkongsian nanti kita akan kongsikan passcode untuk janaan ECJ. Ha, nanti para peserta akan memperoleh ECJ pada peringkat Asia ya. Ha, bukan biasa-biasa ya. Ha, jadi jangan lupa klik tanda suka di YouTube ini, kongsi dan yang penting sekali, yang terpenting sekali, jangan lupa untuk tekan langgan. Jangan lupa tekan butang subscribe tu. InsyaAllah pada masa yang mendatang, Cikgu Nashimah akan berkongsikan perkara yang lebih banyak manfaat di YouTube channel beliau. Jadi tanpa membuang masa, saya mempersilakan Cikgu Nashimah untuk berkongsi dengan kita tentang perkongsian bertajuk Google Sites, platform sehenti untuk semua dokumen anda. Dipersilakan cikgu. Okay, terima kasih pada moderator. Wow, hebat moderator kita hari ini, Cik Atik dan Cikgu Faiz, the man behind the scene, iaitu host kita pada hari ini. Okay, saya ditemani oleh dua bakal guru yang memang hebat. Memang hebat daripada IPG KPM bersiaran secara live untuk guru-guru yang hebat di luar sana. Okey. Assalamualaikum dan selamat sejahtera untuk rakan-rakan guru sekalian. Staying Connected 4.0 Educational Technology Online 2021. Okey, seperti yang diperkenalkan, saya Puan Nashimah Banu Habib Muhammad daripada Kolej Matrikulasi Selangor. Okey, dalam beberapa hari ini kita dah lihat banyak perkongsian. Okey, dan saya pasti cikgu-cikgu sekalian biasa dengan penggunaan Google Site yang berkepentingan untuk pelajar-pelajar dan ibu bapa.
Tapi hari ini saya lain sikit. Saya cuba fokuskan pada kepentingan untuk cikgu-cikgu sekalian. Okey, izinkan saya share screen dulu. Okey, kita boleh lihat dengan situasi negara yang dilanda COVID ni, okey, kita memang nampak cikgu-cikgu hilang ruang kerja fizikal di pejabat, di sekolah, perpustakaan fizikal pun kita tak boleh dapat. Yang paling penting, file-file dokumen itu adalah aset pencapaian guru-guru. Betul tak? Okey, berapa tahun kita bersusah payah kumpul semua dokumen, kertas kerja bertimbun-timbun, laporan, sijil inovasi, piala dan sebagainya. Namun, sekelip mata kita hilang akses pada bahan kita sendiri. Okey, mungkin semuanya sekarang tengah sangkut kat sekolah ataupun berada jauh daripada jangkauan kita. Lagi-lagi pula sekarang situasi musim nazir membuat pemantauan untuk guru-guru cemerlang. Okey, mungkin pemantauan adalah secara online. Jadi, berpandukan pada masalah ini, hari ini saya akan kongsikan cara yang sebenarnya mudah. Okey, sangat mudah. Boleh dikatakan khas untuk beginner, menukarkan semua aset pencapaian fizikal cikgu-cikgu ke alam maya. Okey, saya sebut ni sebagai digitalization of my achievement. Kita digitalkan semua pencapaian anda dengan bantuan Google Site. Okey? Alright, kenapa Google Site? Okey, banyak kali kita dah lihat Google Site ni dia adalah antara yang mudah kita gunakan, mudah untuk menyimpan fail yang besar. Lagi-lagi kita ada email MOE, storage yang unlimited. Bayangkan kita nak scan semua gambar-gambar semua kita nak letak dalam satu folder. Memang sebenarnya Google Site boleh menampung sebab kita ada G Drive tu. Okey, kita juga boleh mudah menyusun. Nanti sekejap lagi kita akan lihat. Kita boleh menyusun dengan menarik, dengan kreativiti. Saya pasti cikgu-cikgu kat luar sana sebenarnya sangat hebat, sangat kreatif. Jadi mesti boleh buat dengan mudah berdasarkan tutorial kita pada hari ini. Okey, dan mudah akses. Ini satu lagi masalah besar. Okey, kadang-kadang macam rakan saya pun akan tanya, pinjam kertas kerja boleh? Ha, sudah. Mana saya letak kalau itu dalam kita punya file-file fizikal. Tapi kita tukarkan semua kepada satu platform, itu yang saya sebut sebagai one stop center, pusat center. Okay? So semuanya kita akan masukkan dalam satu platform dan pada masa yang sama ia mudah untuk dikongsi. Itu yang paling penting lah. Okay, Google Site. Okay, so Google Site kita ni sebenarnya adalah bersamaan dengan website, blog, resume. Okey, cikgu-cikgu mesti rajin tulis resume kan? Apa penglibatan, apa aktiviti, apa kursus yang kita pernah buat semua dan mungkin juga diary. Okey, dia boleh jadi diary sebab kadang-kadang terlalu banyak sangat aktiviti yang kita dah jalankan sampai kita tak boleh recall balik apa saya dah buat masalah ni. Dan yang paling penting, kita jadikan dia sebagai file portfolio virtual. Saya pasti pensyarah ke, cikgu ke, ini adalah file yang wajib kita ada. Okay, so hari ni kita akan tengok satu tutorial yang ringkas dan santai. Okay, so kita akan santai melihat dan saya dah sediakan juga nota flip. Okay, nanti saya akan sharekan dalam bentuk link. Okay, so anda bersedia untuk tutorial kita? Okay, jom. Okay, so kalau untuk Google Site, saya pasti cikgu-cikgu semua tahu cara dia. Okay, so mungkin kita boleh type as a Google Site di sini. Okay, daripada Omnibox Google kita boleh dapat. Ataupun kalau terus daripada kita punya Drive, kita boleh pergi kepada Google Apps. Okay, so daripada Google Apps, cikgu jangan risau. Kalau kadang-kadang kita cari tak jumpa, tak ada masalah. Okay, so kita boleh pergi kepada More Google from Google. Okay, so kita scroll down. Okay, okay, kita akan cari di sini. Okay, ni dia, Google Sites. Okay, so kita akan klik di sini. Okay. Okay, saya tutup yang lain. Okay, so kalau kita lihat dekat sini, kita akan ada banyak pilihan. Okay, tapi hari ini kita akan mulakan dengan yang biasa.
Okey, yang asas. Selepas cikgu dah tahu cara-cara nak upload bahan, upload video dan sebagainya, portfolio ataupun kelas, club, student portfolio tidak akan menjadi masalah. Cikgu dah boleh buat. Okey, so kita mulakan dengan blank. Okey, dan cikgu-cikgu kena ingat, ini adalah portfolio cikgu. Maksudnya, kawan-kawan sekitar tak tahu cikgu siapa. Jadi kita kena bagi satu appearance yang cantik, cikgu-cikgu boleh kenal. Okey, siapa yang share link kita, dia boleh tahu. Okey, kita akan titlekan. Okey, katalah yang ni saya tulis sebagai profil pensyarah ataupun profil guru. Okey, so kalau kita tulis di sini, okey, klik saja automatik dia akan keluar kat sini. Okey, cikgu boleh letak logo. Okey, cikgu nak letak logo apa? Sebab ini adalah profil cikgu kan? Cikgu nak letak muka cikgu pun boleh. Tak apalah, katalah hari ini saya nak letak profil logo GEG kita. Okey, dah settle. Okey, simple je. Sekarang kita akan tulis apa kat sini. Okey, mungkin kita nak tulis ini adalah home page. Okey. Home page. Profil guru. Okey. Okey. Satu lagi kelebihan homepage ni, kita boleh tukar-tukar gambar. Okey, sebab yang ni adalah homepage kita sendiri. Jadi kita boleh upload. Okey, kalau upload ni maksudnya daripada komputer. Kalau select image, maksudnya kita select daripada kita punya drive. Okey, katakanlah dekat drive ni daripada saya punya Google Drive. Okey, katalah bahan saya letak kat sini. Kita cuba lihat gambar yang menarik kat mana. Katalah saya nak letak gambar pelajar ni. Contoh, kita klik di sini dan tekan select. Okey, so dia akan appear homepage profile guru. Okey, so cikgu boleh letak nama kat sini pun. Nama cikgu, tak ada masalah. Okey, kat sini kita nak tukar header. Okey, kita nak macam mana? Ada tak title saja? Tak best lah. Okey, kita nak gambar ataupun kita nak jadikan dia sebagai large banner ataupun dia adalah sebagai cover page untuk muka-muka yang akan datang. Okey, so katakanlah saya pilih sebagai cover page. Okey, tapi kalau dia besar macam ni ke, okey, pun tak ada masalah. Tapi katakanlah sebab ini adalah muka pertama. Jadi bila rakan-rakan buka, dia tengok, oh siapakah dia ni? Okey, mungkin cikgu-cikgu nak share dulu bahan. Macam mana nak share bahan? Okey, kita boleh ada beberapa pilihan dekat sini. Okey, so kalau insert, maksudnya dekat sini adalah main platform yang kita akan gunakan untuk insert bahan-bahan kita. Okey, text, image, embed yang ni untuk URL. Okey, so dari bahan daripada drive. Dan kalau bawah ni, kita akan ada banyak lagi yang direct link. Nanti kita akan cuba one by one lepas ni. Okey, pages. Okey, so muka nanti kita akan tambahkan halaman-halaman dia. Teams. Teams ni kalau kita nak ubah. Katalah cikgu nak ubah dia macam ni ke. Okey, so nanti tulisan dia akan ikut ubah. Okey, so sebenarnya cikgu bila dah mula masuk tu boleh godek-godek. Itulah kelebihan Google ni sebab dia adalah user friendly. So senang je kita nak godek-godek dia. Okey, so sekarang saya nak insert. Okey, saya nak memperkenalkan diri saya pada rakan-rakan. Jadi mungkin saya tulis, okey, selamat datang. Ke laman ataupun ke profil guru. Okey. Sekarang kita nak pilih, katakanlah kita nak jadikan dia sebagai heading. Okey. Kita nak centerkan dia ke, kita nak boldkan dia ke, kita nak warnakan tulisan ke, semua ada pilihan di sini. Okey, katalah kita pilih purple. Okey, tulisan highlight dulu. Okey. Alright, just okay, settle. Okay, sebagai benda pertama, mungkin cikgu-cikgu nak cuba letak resume cikgu. Okay, so saya pasti resume cikgu mesti berpuluh-puluh muka surat. Tapi takkanlah kita nak letak panjang dalam kita punya apa site kan? Jadi dia ada satu cara di mana jika lihat di belah kanan ni, okay, kita ada keybar. So tekan pada drive. Okay, so kita akan search daripada maklumat yang kita dah siap dari dalam kita punya Google Drive. Okey, so katakanlah saya nak share mana ya? Kejap, saya nak share. Okey, share with me. Okey, saya nak share resume saya contoh.
Contoh eh. Okay, so bila kita klik, maksudnya the whole folder dia akan masuk sebegini. Nampak? Okay. Dah. Kita tak payah nak copy paste. Kita tak payah nak type balik. Okay, mungkin cikgu dah scan gambar daripada printed paper ataupun daripada kertas fizikal. Ambil gambar, tukarkan dia kepada PDF. Kita akan masukkan dia dalam drive dan kita dapat macam ni. Okay, so kalau cikgu nak lihat, eh betul ke apa yang saya letak? Okay, kita boleh pergi lihat dekat preview di atas. Kalau kat sini kita tekan, dia memang takkan dapat apa-apalah. Kalau kita pergi preview kat atas ni, okay. Ni dia. Kita punya page yang kita baru reka tadi. Kita saya kecilkan sikit. Ni dia. Okay. So dekat sini kita boleh klik dia. Jadi jika ada sahabat ke siapa nak share ke dia nak maklumat, kita boleh download ataupun kita boleh share dengan kawan kita. Okay. So kita boleh buat semua ni. Okay. Ini satu. Okay. Kedua. Saya pasti ya cikgu kalau tanpa falsafah pendidikan, kita bukan cikgu kan? Okay. So katakanlah kedua saya nak letak falsafah pendidikan. Okey, apakah falsafah pendidikan guru? Iaitu falsafah pendidikan kita lah. Okey, so saya centerkan. Okey, katakanlah saya nak cuba highlight maklumat saya ni. So dekat toolbar di belah kiri, kita akan ada section background, kita ada duplicate action, kita boleh delete. Kalau rasa tak nak lah saya nak delete. Okey, no problem. Kita delete je. Okey, so kita pergi kepada section background. Katakanlah saya nak upload image. Okey, so image ni, mungkin saya nak ambil direct daripada sini. So kita ada banyak pilihan kat sini. Okay. So katalah saya nak ambil gambar yang light je lah. Okay. So select. Okay. So dia akan ubah. Tunggu sekejap eh. So dia akan settingkan untuk kita. Dan mungkin tulisan dia agak kita boleh besarkan. Okay. Sebab kat sini saya pilih normal. Okay. Subheading. Besar sikit. Okay. Kita boleh pilih lah bagi jelas. Okay. Kalau rasa tak cantik lah. Okay. Kita boleh ubah balik. Okay. Kita upload balik gambar yang lain. Yang ni tak ada masalah. Katalah cikgu nak search daripada Google. Okay. Daripada search. Yang ni direct daripada Google. Katalah kita nak gambar cloud contohnya. Boleh. Tak ada masalah. Dia akan keluar. Okay. So pilihlah mana yang cikgu nak. Okay. So saya pasti cikgu sebenarnya lebih kreatif. Okay. So boleh pilih yang mana-mana ikut. Okay. Sekarang bagaimana kita nak copy paste maklumat dalam kita punya falsafah pendidikan. Okay. Katalah falsafah pendidikan ni kita nak copy paste sebagai word. Maksudnya bila orang masuk pada page kita, dia boleh baca. Dia bukan dalam bentuk dokumen macam ni. Okay. So untuk itu, kita pergi kepada maklumat yang kita nak copy paste ataupun kalau cikgu nak type pun boleh. Boleh terus type. Okay. So katalah okay ini falsafah pendidikan. Okay contoh cara yang mudah untuk kita copy paste maklumat. Okay yang sedia ada dalam bentuk soft copy. Okay. Kita sekejap. Okay. Allah sekejap. Okay. Turunkan. Okey. Kesel dia tak nak kerja pula hari ni. Okey, katalah saya Ctrl C saja. Okey, pergi balik kepada profil guru tadi, pergi kepada text box, okey. Dan kita terus pastekan. Okey, ataupun nak Ctrl V pun boleh. Okey. Paste. Dah. Nampak? Kita dah dapat maklumat. Maksudnya bila masuk page, okay, so kita nak lihat macam mana page saya kelihatan eh. Kita boleh pergi kepada preview. Okay, sebab yang ni kecil, ni eh, tab. Saya buka besar untuk nampak yang lebih besar. Okay, so ini adalah profile yang baru kita create. Okay, so baru muka pertama. Okay, katakanlah kita nak tambah. Okay, selalunya cikgu-cikgu nak tambah. Okay, saya nak menarilah Allah. Saya rindulah tempat kerja saya. Dah lama kita tak lihat. Tak pergi kan? So, katakanlah kita nak letak di mana lokasi kita bertugas. So, katalah saya Kolej Matrikulasi Selangor. Okay. Okay, alamatnya. Okay, mungkin juga Banting. Okay. Okay, sekarang saya nak menarikkan lagi saya punya site, saya boleh letak map. Siapa yang tak pernah sampai Kolej Matrik Selangor, boleh cari. Okay, sebab saya boleh attach dengan map dia sekali. Just type sahaja Kolej Matrikulasi
Selangor. Okey, kita nampak, kita klik je. Okey. So, tada, kolej saya. Okey. So, sekarang kita select. Okey, nampak. Ni dia kolej saya. Okey. So, katakanlah saya nak ubah. Okey, saya nak alamat dengan nama kolej nak berada bersebelahan. Okey, cikgu klik. Okey, dan drag sahaja letak kat sebelah. Okey, ini dia. Okey, katakanlah dekat sini cikgu rasa saya nak letak logo. Logo kolej saya. Okey, so untuk logo, kita boleh pergi kepada image terus. Okey, so kita nak upload. Katalah ini kolej saya. Alright, kita upload di sini. Okey, gambarnya besar ke kecil ke, kita boleh adjust. Tak ada masalah. Dan saya nak letak gambar ni. Eh, tak cantik pula. Okey, ataupun kita boleh pilih ni untuk uncropkan dia. Okey, ni akan dapat gambar asal baliklah. So kita akan tarik dia letak atas. Letak atas. Okey. So kita dapat macam ni. Okey, jadi bila orang masuk, okey dia kata, "Oh, ni profil cikgunya. Oh, dia duduk mana? Oh, College Madrid Selangor." Okey. Okey. So ini muka hadapan. Okey, sekarang saya nak tambahkan. Seperti biasa, cikgu-cikgu bila ada banyak maklumat, maklumat yang biasa kita ada contohnya apa? Sumbangan. Kita mungkin ada anugerah ataupun kita mungkin ada inovasi pertandingan yang kita pernah masuk. Jadi itu semua adalah kita punya portfolio, profile kita. Apa yang telah kita achieve, apa yang telah kita buat selama ini. Jadi untuk semua tu saya akan tambah sub page. Okay, so new page. Katalah untuk pertama saya letak sumbangan. Okay, done. Okay. Okay. Kedua, katalah saya letak tambah di sini. Okey, anugerah ataupun inovasi yang kita pernah join ke. Okey, so done. Okey dah. Okey, katakanlah dekat sini sumbangan, anugerah. Dan saya pasti kalau cikgu-cikgu kalau buat untuk satu tahun pun, saya rasa mungkin takkan muat satu site ni. So, ataupun dia akan jadi berjela-jela. Selalunya it's not the user friendly sangatlah. Sebab dah terlampau banyak, susah nak mencari maklumat. Jadi, kita boleh juga buat kaedah satu lagi. Kita akan linkkan dua site menjadi satu. Okay. So, sekarang yang ini akan menjadi main site saya. Okay, iaitu homepage profile guru. Sumbangan dan anugerah saya akan buat dalam page yang lain. Okay, untuk page yang lain sama je. Okay, so saya akan buka balik another new sites. Okay, sama juga cara dia. Okay, yang tadi kita buat ya, dia auto save dia auto save. So sekarang saya tambah. Okay, so kedua saya nak buat khas untuk sumbangan sahaja. Okey, sumbangan, katakanlah sumbangan dan penglibatan. Okey, so kat sini siap type. Sumbangan dan okey. Sumbangan dan penglibatan. Katalah untuk 2021. Okey. Dan katalah sumbangan dan penglibatan, cikgu nak letak logo apa? Sekarang kita nak letak muka sendiri pun boleh sebab ini adalah apa achievement yang cikgu buat kan? Okey, katalah saya select, katalah sekarang yang available muka saya je lah kan? So, okey lah ya. Alright, so insert je lah muka saya ni. Okey, so dah keluar muka kita. So, kita design seperti yang kita nak. Okey, dekat sini, katalah ini adalah sumbangan. Okey. Sumbangan dan penglibatan 2021. Okey, dekat sini kita boleh drag ya, kita boleh drag. Okey, kita boleh kecilkan dan sebagainya. Okey, bila sumbangan dan penglibatan, katalah saya nak pilih image yang ada gambar saya sendiri ataupun daripada anak murid saya ke. Okey. Katalah saya ambil gambar mana. Okay, saya pasti semua program yang cikgu pernah buat apa mesti ada banyak gambar. Jadi ambil je gambar pelajar. Okay, select. Okay, dia akan terus ambil yang macam ni. Okay, katalah saya nak tukar team. Okay, saya nak ambil yang simple je lah. Okay, senang. Okay, dan kalau cikgu perasan, okay, dia akan auto adjust di sini. Katalah cikgu nak dia bright, klik saja. So
nampak dia very bright lah. Okay, so kalau kita nak adjust colour dia, boleh. Dan kita nampak sawah kat sini, dia adalah anchor image. Katalah kita nak fokus belah atas, dia gerak sikit. Okay, kalau bawah, dia gerak. Ini selalunya untuk gambar yang kita crop lah. Macam gambar ni saya langsung tak crop, jadi dia tak ada masalah. Okay, sekarang kita akan tambah page. Okay, so dalam kita punya sumbangan, katalah cikgu pernah menjadi penceramah. Okay, penceramah lah katakan. Penceramah. Okay, so katalah yang pertama, penceramah. Okay, saya done-kan dulu. Maksudnya ini satu page. Tapi dalam penceramah, mungkin cikgu pernah jadi penceramah pelajar, penceramah guru, penceramah peringkat PPD, peringkat college. Okay, jadi kita boleh tambah di sini. Kita akan addkan sub-page. Okay, untuk penceramah apa pelajar. Okay. Maksudnya kita bagi talk untuk pelajar. Tambah lagi, okay? Mungkin cikgu pernah bagi ceramah untuk guru-guru, okay? Ataupun peringkat sekolah, okay? Dah sekolah, okay? Dan, okay? Katalah kita nak naikkan sekolah ni duduk atas dululah, pelajar nak turun bawah, tak ada masalah. Drag, klik dan kita dragkan saja, dia boleh ubah. Okay, so untuk sekolah, okay? Macam mana kita nak buat, okay? So, katakanlah untuk peringkat, saya nak pilih pelajar dulu. Okay, so untuk pelajar, okay, so cover kita ada yang sama pun boleh guna. Nak tukar pun tak ada masalah. Tapi sekarang saya nak cuba fokus macam mana kita nak masukkan bahan. Okay, so kita dah ada sub-page. Okay, katakanlah saya buat program yang pertama. Okay, so nama programnya apa dia? Taklimat. Taklimat pelajar, pembimbing, rakan sebaya. Okay. So dekat sini, saya pilih heading. Okay. Dan saya middlekan dia. Okay. Dan kita cuba highlightkan ini sebagai tajuk. Sebab kita bukan mungkin bagi satu taklimat, kita mungkin bagi banyak taklimat. Jadi katalah taklimat pelajar, pembimbing, rakan, pembimbing. Okay. Rakan sebaya. Okay. Dan. Okay. Kita mungkin nak highlight. Okay. Bila kita buat. Sebab macam saya sebut tadi, ini adalah diary kita. Okay. So kita mungkin boleh pilih collapsible text. Collapsible text ni dia akan ada dua. Okay. So tajuk utama dan juga di mana berlangsung ataupun apakah matlamat dia. Okay. So ini katalah tujuan. Okay, so kita letak tujuan dan ini adalah trademark dia. Okay, hashtag. Okay, hashtag apa? Pelajar cemerlang. Boleh. Okay, pelajar cemerlang. Contoh. Okay, kita buat macam ni. So, apa kelebihan kita punya collapsible text ni? Dia kena scroll down untuk nampak. Dia ini sikit lah. Maksudnya kita bagi kerja sikit kepada penonton siapa yang melihat kita punya text. Okay. Biasanya bila kita buat satu-satu program, pasti kena ada pengenalan. Okay, sebab kalau kita nak baca, kita pun nak simpan untuk kita punya rujukan. Jadi, kita katalah kita nak lihat berdasarkan pengenalan. Okay, saya cari dulu maklumat. Okay, katalah ini program PAL. Okay, so, tunggu sekejap. Okay. Okay, apa yang saya buat? Sekejap eh. Mouse pula. Okay. Alright. Apa dia programnya? Okay, katalah. Okay. Copy. Pergi kepada tutup ni. Sumbangan. Paste. Okay. Dah. Apa dia maklumat serba ringkas. Okay. Kalau kita buat program, tak sah kalau tak ada kertas kerja, tak sah kalau tak ada laporan. Okey, macam mana kita nak embedkan laporan dan kertas kerja? Okey, dekat sini kita ada satu cara. Kalau lihat di bahagian layout, okey, dekat layout ni kita mungkin boleh pilih sebab dekat sini dia ada teks sekali. Kalau tak nak teks, okey, kita boleh pilih based on drive sahaja macam resume tadi. Katalah saya nak pilih based on layout. Okey, dekat layout yang pertama ni saya nak letak kertas kerja. Okey, katalah daripada drive. Okey, saya pilih kertas kerja. Okey.
Alright, kita cari kertas kerja. Okay, satu. Klik, insert sahaja. Senang. Dah transfer dah. Okay, so kita tulis kat sini. Okay, kertas kerja. Katalah kertas kerja dibuat oleh setiausaha. Okay, so disediakan oleh siapa? Guru. Okay, jadi kita nampak. Tak semestinya semua kerja kita ada dekat dalam ni. Mungkin kita yang penyelaras program. Jadi kita kena simpan semua. Okay, kedua, katalah saya nak letak laporan. Okay, dah habis kita punya program, kita akan ada laporan. Okay, pun sama cara dia. Kita pergi, kita cari kat mana laporan. Okay, kat sini, klik, insert saja, masuk. Okay, so yang ni mudahlah kita simpan. Jadi next time bila kita copy paste, okay, kita edit tapi laporan yang utama ataupun yang original tu kita tetap akan ada. Okay, so disediakan oleh, okay, siapa? Macam ni, nampak. Okay, so kita cuba lihat bagaimana kita punya page pertama ni kelihatan. Ni dia tujuan. Okay, kita boleh scroll down. Okay, apa dia? Okay, so berlaku bila? Semua dah ada maklumat. Okay, kertas kerja, laporan dah ada untuk rujukan siapa yang akan ambil alih ataupun siapa nak buat program, dia nak lihat contoh. Okay, kita mungkin boleh tambah dekat sini ada divider. Okay, cantikkan sikit lah. Okay, tapi cikgu-cikgu boleh juga laporan ni kalau kita nak letak dia colour, tak ada masalah. Okay, ikut kreativiti cikgu. Okay, so katalah yang ni saya letak yang light je lah. Okay, so select. Okay, so nampak dia ada. Kita boleh tukar ikut. Okay, cikgu boleh godek dia, boleh tukar ikut kreativiti. Okay, seterusnya, tak sah kita jalani program tanpa gambar, betul tak? Okay, so senang je kita nak insert gambar. Okay, so kita insert picture, select. Okay, so semua gambar-gambar daripada handphone yang kita tangkap, masukkan dia dalam drive. Okay, kita transfer dia dalam Google site kita. So selamatlah, okay. Tak adalah bebankan kita punya storage. Sekejap. Foto. Ini foto lain pula, sekejap ya. Okay, select. My Drive. Okay. Okay, picture. Okay, so katalah program yang saya jalankan bersama pelajar. Okay, ini dia. Okay, so gambar pertama. Okay, select insert. Okay, nak tambah lagi. Okay, select lagi. Katalah dua gambar je saya nak letak. Okay. Okay, balik. Okay. Okay, picture. Mana tadi? Okay. Gambar pelajar tengah buat aktiviti. Okay, insert. Tapi kalau sebab ini adalah page kita kan, letak muka kita pun okay je. Kan? Okay, nampak besar pula. Okay, kita tak apa. Kita ubahkan dia. Sekarang kalau kita nampak, okay, kalau kita nampak gambar dia pergi duduk kat atas pula. Eh, saya tak nak lah, saya nak gambar dia dekat bawah. Jadi kita boleh klik dan drag dia ke bawah. Okay, pindahkan tempat dia. Dan kita klik satu lagi dan pindahkan ke bawah. Okay. Yang ni, kalau nampak dia kecil sangat, kita boleh besarkan dia. So, ini memang gambar dia yang mesti besar. Okay, kita boleh kecilkan sikit. Okay, done. Okay, katakanlah, okay, katakanlah cikgu ambil gambar banyak sangat, lepas tu nampak aktiviti pelajar, mereka bentang tu menarik sangat, kita dah jadikan dia video. Katalah video tu kita upload dalam YouTube contohnya. Sekarang kita boleh ambil gambar atau video YouTube tu, kita boleh masukkan dalam kita punya website sebagai dokumentasi kita. Okay, so untuk video YouTube, okay, dia ada link sendiri. Okay, contohnya YouTube. Okay, so cikgu boleh copy paste daripada ni ataupun kalau ingat tajuk dia. Okay, saya ingat tajuk dia. Kursus. So yang ni contohnya, kita klik. Ni dia. Ha, ni yang apa, saya upload. Okay, kita klik pada video tu. Nampak ada select, kita pilih. Okay, so dia terus akan keluar video tu tadi. Okay, kalau kita nak lihat, okay, video saya boleh tak berfungsi dengan baik? Okay, kita boleh pergi balik kepada preview. Kita turun balik dan kita klik pada video pelajar tadi. So dia akan direct. Okay. Buatlah music apa pun. Okay. So
Kita stopkan dulu. Okey dan. Okey. So nampak eh cikgu macam mana dalam satu program, okey, so dengan tajuknya, dengan maklumat serba sedikit pasal program, dari mula kita buat kerja, kertas kerja ada, laporan ada, okey, gambar bukti ada, tak cukup dengan tu, kita jadikan dia dalam bentuk video pula. Nampak menariknya program yang kita laksanakan. Ini sebenarnya kepuasan kita. Kepuasan kita okey, dah buat. Dan satu lagi, tak sah kalau kita buat program tak ada soal selidik, betul tak? Okey, untuk soal selidik kita sekarang biasa dah mula bagi Google Form. Okey, so untuk Google Form, kita boleh terus je cari. Okey, so dekat sini kita ada form. Klik je dekat form. Okey, so kalau kita savekan dalam drive kita, dia memang akan auto keluar. Okey, so saya ambil satu Google Form apa-apalah. Okey, ini UPS pula. Okey. Okey, katalah saya letak saja-saja. Okey, insert. Jadi, in future, kita nak buat lagi program lain, kita ada contoh. Oh, macam mana buat soal selidik program, kejayaan, keberjayaan program kita. Boleh. Dan pada masa yang sama, mungkin, okay, ni tak nak. Kalau saya tak nak, senang je, delete je. Okay. Dan mungkin daripada ni, kita terus keluarkan analisis contohnya. Kalau kita nak terus bagi analisis dalam muka surat yang sama, nampak di sini, okay, kita ada sheet. Klik pada sheet. Okay, so mungkin ada dia akan auto-generate analisis. Katalah saya klik kat sini dan kita boleh insert. Okay, so dalam satu kita punya site, semua maklumat yang kita selama ni letak di merata-rata kan. Mungkin kertas kerja dekat satu file. Mungkin laporan dekat file lain. Mungkin Google Form duduk dalam kita punya drive. Gambar duduk dalam handphone. Video duduk dalam YouTube. Nampak tak? Semuanya cacah marbah. Bila orang tanya, nak gambar? Okey, kejap, kena cari. Okey, jadi sekarang kita tak payah. Kita dah boleh letak semua dalam satu tempat yang sama, kita mudah akses. Cakap je program apa. Okey, PAL, terus kita boleh buka dan keluarkan maklumat. Okey, katakanlah kita nak pergi kepada program kedua. Tengok masa takut banyak sangat kan? Okey, katalah program kedua, penceramah tadi pelajar kan? Okey, sekarang katalah peringkat sekolah. Bila peringkat sekolah ataupun college, maksudnya kita bagi taklimat pada guru-guru, pada rakan-rakan dalam satu unit yang sama. Okey, so katakanlah yang ni saya ada tulis tajuk. Okey, so program ataupun perkongsian. Ilmu contohnya, okey, mungkin kita ajar pada kawan-kawan, katalah saya ajar add puzzle pada rakan, okey. So kita jadikan dia heading, dah tengahkan dia, okey. Then katalah saya nak letak bila saya buat program ni supaya kita tak lupa kan, okey. So tarikh, okey, tarikh bila, masa, lokasi, okay, tujuan. Ini yang selalunya perkara asas lah bila kita buat satu-satu program. Katalah ini sebab perkongsian yang biasa je, jadi kita tak mungkin kita nak share dengan kawan-kawan apa bahan yang kita dah sediakan. Contohnya masa kita bagi perkongsian tu, kita ada buat slideshow. Okay, kawan minta, boleh tak saya nak slideshow tu? Kita dah tak tahu, letak dekat file mana eh. Okay, so cara kita nak letakkan slide PowerPoint kita, bahan-bahan pengajaran pun boleh juga. Kita just pilih, pergi di sini, nampak ada slide. Okay, so klik pada slide. Dan yang ni mudahlah, maksudnya kita dah tahu file jenis apa yang kita nak ambil. Okay, contohnya yang ni, tutorial penggunaan. Okay, so insert. Okay, so kita dah dapat. Katalah kita nak namakan, sebab takut tak perasan. Okay, so kita nak namakan slide pembentangan. Okay, so slide pembentangan kita. Okay. Kita nak letak atas dia pun boleh, letak atas. Okay, boleh jadi page yang lain pula. Okay, dia akan jadi sama. Okay, katakanlah pada masa yang sama saya share dengan rakan-rakan flip notes. Okay, so macam mana kita nak embed the flip notes? Okay, so sebab dekat sini dia tak ada. Okay, so bila dia adalah bahan yang macam kita ambil daripada website ataupun selain daripada Google product, okay, so kita boleh pergi kepada embed ini, nampak? Okay, so kita copy dan pastekan URL dia. Okay, sekarang saya cari dulu bahan dia.
Okay, so dekat sini. Okay, nota any flip. Okay. Okay, saya copy nota any flip ni. Okay, embedkan di sini. Senang. Pastekan dia. Tunggu sekejap, dia akan bagi. Kita nak tengok dulu ke sebab kadang-kadang risau kita tersilap. Okay, tapi macam kalau saya pasti, okay, just click di sini dan insert. Okay, so keluar nota kita. Tapi masa kita tengah editing, proses kita memang tak boleh klik. Okay, kalau kita nak tengok nota kita betul ke, kita boleh pergi kepada preview. Okay, kita tengok maklumat perkongsian. Okay, ini nota tadi. Okay, so tengok eh. Kita kadang-kadang tak perlu buka. Tak perlu buka, kita boleh scroll macam ni, cari bahan pun dah cukup. Okay, tapi kalau nak download, nak bagi share pada kawan, just kita buka pop-up the new page. Okay, ini contoh nota flip yang kita embed tadi. Okay, just click saja. Ah, okay, betul lah. Alright, so tengok eh. Kita boleh ambil. Selama ni macam kita simpan di merata-rata. Walaupun mungkin kita simpan dalam komputer, dalam kita punya drive juga, tapi kita kena cari saya letak kat mana eh, kat mana. Macam saya sekarang tengah cari juga kan. Bila saya share-share bahan ni, saya pun tengah mencari kat mana saya letak. Sama jugalah. Okay, so kita dah letak. Okay, katakanlah masa program dengan guru kan. Okay, kita excited ambil gambar banyak-banyak-banyak dan kita rasa sayang. Dan saya pula tak tukar gambar tu dalam bentuk YouTube. Contoh. Okay, so katakanlah kita nak letak gambar yang banyak. Tapi kita rasa macam, ish, takkanlah nak letak banyak-banyak. Nanti penuh muka tu dengan gambar je. Kadang-kadang orang tak berminat. Okay, jadi kita ada satu cara di mana kita boleh buat ala-ala Instagram. Menarik sikit kan? Okay, so kat sini kita pergi kepada image carousel. Okay, so kat sini kita klik button add. Okay, so kita select image. Okay, so dekat sini. Okay, tunggu sekejap. Okay, my drive. Okay, picture. Katakanlah saya ambil picture perkongsian. Okay, add puzzle. Okay, tengok gambar dia banyak. Oh, banyak sangat bersama rakan-rakan. Okay, so saya katalah nak letak 5 gambar. Okay, kata 1, okay, 2, 3, 4, 5, tambah lagi lah 6, 7, 8. Okay, so kita insert dia. Jadi dia boleh akan banyak-banyak. Dan satu kelebihan kat sini, kita boleh letak add text. Okay, maksudnya kat sini kita boleh letak add apa, caption contohnya. Okay, contohnya kusyuknya. Contohnya besar pula. Okay. Okay, contoh, right? Kita klik. Dan kita boleh letak untuk semua. Okay, semua. Untuk kita ingat balik, recall balik kita punya program hari tu macam mana kita buat eh. Okay, dan kita insert. Okay, done. Okay, gambar dia besar. Kita kecilkan sikit. Okay. Okay, kecilkan lagi. Bersama sahabat ni. Okay. Alright, done. Sekarang macam mana kita nak lihat? Okay, kat sini tak boleh. Kita pergi balik pada preview. Okay. Kecilkan sikit. Okay, ni dia. Ni dia. Okay, macam saya sebut tadi, ala-ala dekat Instagram tu kan? Okay, just click saja. Ni bila ada caption, dia akan ada caption di bawah. Yang seterusnya, kalau tak letak, tak adalah. So, ini dia suasana pembelajaran, apa, perkongsian. So, kita boleh recall balik, tengok macam, oh, macam ni lah. Okay, so katakanlah, okay, so kali kini, mungkin rakan ambil gambar, video guna handphone sahaja dan kita tak masukkan dia ala dalam 2 minit, 3 minit punya klip, takkan nak masuk dekat YouTube kot. Okay, kita nak letak video tapi yang bukan daripada YouTube. Okay, macam mana cara dia? Kita pergi kepada, katalah saya nak ambil layout ni pun boleh. Okay, saya klik di sini. Okay, so select from drive. Okay, pergi kepada kita punya drive dekat mana kita simpan maklumat. Okay, kata saya letak dekat picture. Okay, ni saya dah siap labelkan dia. Video tanpa YouTube. Senang. Okay, katalah ni contoh video perkongsian. Saja, cikgu kenangan. Sebab banyak kita buat tapi video pembentangan contohnya.
So sebenarnya kita bukan nak untuk kita lihat apa kita dah buat, apa penambahbaikan yang kita boleh buat. Jadi kita kena ada dokumen kita untuk kita recall balik. Yang ni senang je, duduk dekat tengok TV kita, scroll guna handphone pun kita boleh tahu, oh saya dah buat program ni, tahun ni nak buat apa pula eh. Bolehlah plan-plan kan. Okay. Okay, so ini satu contoh macam mana kita nak buat untuk sumbangan. Okay. Sekarang saya akan masuk pada another one. Okay. Katalah saya nak tambah inovasi. Saya pasti ya, cikgu, kejap saya tambah. So katalah kat sini saya nak buat sumbangan dan inovasi. Saya buat laju sikit. Okay. 15 minit. Okay, sumbangan dan inovasi. So samalah. Okay, so dekat sumbangan dan inovasi ni saya mungkin akan highlight sumbangan cikgu. Okay, so kita insert kat sini. So text box. Okay, katalah cikgu pernah buat PLC contohnya. Okay, so kita takkan letak PLC semua. Okay, page dia banyak. Jadi mungkin kita nak letak laporan PLC. Okay, laporan contoh eh. Teachers sharing session contoh. Okay. Dan saya nak kawan-kawan saya guna sharing. Okay. Kawan-kawan saya guna apa maklumat yang saya ada, saya pernah buat. Jadi kita pergi kepada Google Drive. Okay, saya akan lajukan sikit. Eh. Okay. Contoh abstract. Okay. Sikit. Okay. So kita copy paste kita punya abstract saja. Okay, abstract. Okay, copy. Dan kita ambil text box, kita paste. Dah, kita dapat. Okay, so mungkin kawan tu nak lihat, eh macam mana dia buat, eh macam best lah. Saya nak pinjam bahan. Okay, semua bahan kita boleh embed dalam satu tempat yang sama. Katalah video YouTube. Okay, so kalau saya pergi kat sini, ini adalah link YouTube dia. Copy. Okay. Paste. Letak. Okay, select, done. Ada dah. Okay, mungkin kita ada, what do you call it, lesson plan. Kita dah siap-siapkan lesson plan. Jadi cikgu pinjam bahan kita, dia boleh terus buat. Mana contoh lesson plan. Okay, so contohnya dekat, sekejap eh, saya cari. Okay, dekat drive. Lambat sikit. Okay, ni dia contoh lesson plan. Cikgu boleh pinjam saja bahan. Dia tengok video, dia tengok cara dia, macam mana nak mengajar. Okay, dan satu lagi, tak sah kalau kita pernah masuk pertandingan, kalau kita tak ada pingat, achievement kita apa, semua tu mesti kita ada. Jadi semua piala-piala yang duduk dekat kita punya almari yang dah bersawang-sawang tu, tepuk-tepuk, ambil gambar cantik-cantik. So kita akan letakkan di sini. Okay, so pencapaian kita dia apa. Okay, contohnya kat sini. Okay, picture. Oh, saya pergi pada drive. Ini contoh. Okay, so select. Jadi semua piala yang kita tersimpan. Okay, so kita tulis kat sini. Tajuk dia pencapaian. Okay, pencapaian. Okay, senang. Right, so katalah kita nak heading. Okay, kita boleh letak pencapaian. Pertandingan di mana? Pertandingan, lokasi di mana, dapat pingat apa, contohnya. Okay, pingat emas, bila, masa, lokasi, siapa yang buat pertandingan ini, semua kita boleh letak di dalam ni. Okay, so sebenarnya bila inovasi ni, kita bukan sahaja kita nak lihat apa kita buat, tapi sebenarnya kita nak share dengan rakan-rakan supaya mereka pun implement dalam kelas mereka. Okay, sekarang kita dah ada dua. Betul tak? Kita dah ada homepage dan sekarang kita dah ada satu lagi. Saya tutup dulu. Okay, so kita dah ada satu lagi sumbangan. Sekarang macam mana sumbangan ni saya nak masukkan dalam profile?
Okay, so untuk itu saya akan publish dulu. Sebab kat sini saya tak boleh dapat link sebab saya tak publish. Saya akan publish dulu. Cikgu-cikgu tak perlu risau. Bila kita publish, sebenarnya kita masih boleh edit dan kita masih boleh update ikut setiap bulan, setiap tahun, tak ada masalah. Katalah ini akan jadi kita punya tajuk. Tengok HTTP size Google, okay, sumbangan penglibatan. Katalah kita nak letak nama kita. Okay, Nashimah. Okay, so dia akan tengok betul tak? Oh, kalau panjang sangat dia tak bagi. Okay, saya letak short form Nash je lah. Okay, so publish. Okay, so dia akan publish. So bila kita dah publish, nampak kita dah dapat link kat sini. Okay, dan pada masa yang sama, kita nak share dengan sahabat kita pun boleh. So dia akan dapat sekali. Okay, so katalah saya nak share link, copy link. Okay, so sekarang saya pergi kepada profile. Okay, dekat sini kan? Kita tak letak. Okay. So dekat sini sumbangan, saya tak letak apa. Okay, sebab saya nak dia rujuk kepada page yang satu lagi tu kan. Jadi kita pergi balik kepada insert, embed. Okay, so saya pastekan page saya. Can due to the provider permission. Oh, saya tak bagi permission kat dia lagi. Okay, so nanti dia akan ada lah. So nanti kita boleh klik. Maksudnya bila kita masuk, okay, dia boleh klik sahaja di sini. Nampak? Okay, sebenarnya banyak cikgu boleh buat. Okay, so banyak yang kita boleh buat menggunakan Google Site. Okay, so bukan itu sahaja. Kalau tengok contoh. Okay, so kalau tengok contoh saya buat. Sekejap ya. Okay, kita boleh juga letak kita punya blog. Pun boleh. Okay, so kita nak letakkan satu blog kita. Okay, so profile pensyarah, ni contoh-contoh lah. Okay. Okay. Last Agak lambat. So, katalah kita nak buat sumbangan. Okay, so blog semua kita boleh letak. Okay. So, kita pergi balik. Alright. So, kalau kita lihat ya, cikgu-cikgu sekalian. Semua, okay. Sebenarnya kita bila dah ada bahan, kita masukkan dia dalam Google Drive dan kita embed sahaja dan jadikan semua maklumat yang merata-rata tadi, fail yang bertimbun, YouTube, piala duduk dalam almari, semua tu kita boleh masukkan dia dalam satu Google Site yang membantu cikgu-cikgu untuk lebih organised. Sebenarnya kita bukannya nak tunjuk kat orang. Tak. Sebenarnya kita kena sedia bila kita buat program, kita akan jadi tempat rujukan rakan-rakan kita. Jadi bila rakan minta pinjam bahan, kadang-kadang kita tak jumpa. Alamak, mana saya letak itu siapa gengan saya angkat tangan lah. Saya memang macam tu. Okay, so that's why cuba dapatkan satu idea macam mana kita nak membantu. Dan sekarang pula musim macam saya sebut tadi, Nazir nak datang pantau. Dia dah tak tengok dah fail yang bertimbun banyak-banyak. Sekarang dia cuma mungkin satu klik, dia dah tahu dah. Dia duduk dekat dia punya office, dia tahu. Oh, pensyarah yang mohon ni, oh dia dah masuk ni, dia dah masuk ni, dia buat kerja ni. So nampak? Sekarang kita dah ke era digital. Macam saya sebut tadi, digitalization my achievement. So semua achievement cikgu, tukarkan dia kepada digital. Okay, nanti dah pincin pun kita boleh tengok. Kalau kertas banyak-banyak saya rasa nanti kita buang, betul tak? Okay, so setakat ini sahaja perkongsian saya. Okay, Google Site. Okay, pusat one stop center for all our document. Okay, so platform sehenti untuk semua dokumen anda. Okay, saya berharap perkongsian hari ini guru-guru faham cara nak buat. Sebenarnya cikgu boleh buat lebih hebat. Cikgu boleh buat dengan lebih kreatif dan lebih menarik sebab masa kita ada masalah kekangan masa. Jadi saya tunjuk the simple way. Okay, paling asas supaya the beginner yang tak pernah tengok site pun dia sebenarnya boleh mula buat. Okay, satu hari cikgu buat satu slot pun cukup. Memang lengkap 3 tahun, 4 tahun, 5 tahun punya maklumat dalam satu site. Okey, sekian saja daripada saya. Terima kasih. Saya serahkan pada moderator. Wah, meriah betul ruangan komen sebentar tadi ya cikgu. Memang saya tengok dia komen kat YouTube live tu kan. Memang tak, memang setiap-setiap ada lah. Alhamdulillah.
Nampaknya memang ramai sungguh yang berminat dan tertarik sangat-sangat dengan perkongsian cikgu sebentar tadi. Alhamdulillah cikgu. Jadi, suka untuk saya ingatkan sekali lagi kepada para penonton untuk menekan butang subscribe pada pada YouTube channel Cikgu Nashimah bagi mengikuti perkongsian yang insya-Allah lebih bermanfaat pada masa yang akan datang. Jadi jangan lupa yang mana yang belum tekan butang subscribe tu, jangan lupa untuk tekan butang subscribe tu ya. Nampaknya kita dah ada seramai 500 lebih orang penonton ya cikgu. Terima kasih. Memang menarik perkongsian cikgu pada malam ni. Terima kasih saya nak ucapkan kepada Cikgu Nashimah atas perkongsian yang saya rasa sungguh-sungguh bermanfaat, iaitu perkongsian bertajuk Google Sites, platform sehenti untuk semua dokumen anda. Seterusnya, kita akan lihat beberapa soalan yang boleh kita paparkan untuk dijawab oleh presenter. Di situ ada satu soalan yang ditanya oleh saudari Safura Mazlin. Ada storage limit tak kalau kalau tak masuk gambar. Okey, faham. Okey, sebab bila kita guna link MOE kan, memang kita sebenarnya dapat Google Drive yang unlimited. Jadi memang selamat semua maklumat kita dalam tu. Okay, that's why saya kata semua maklumat 5 tahun pun sebenarnya kita boleh letak dalam Google site tu. Okay, gambar, terutamanya gambar lah macam apa, itu yang akan paling banyak kan. So gambar, video-video YouTube, sebab kita letak link tu, sebenarnya masa kita lihat tu dia akan direct pada. Tapi sebenarnya unlimited storage, itulah kelebihan kita warga KPM ya. Memang sangat berterima kasih kepada KPM bagi kita unlimited storage. Macam-macam kita boleh buat, okay. Okey, jadi kita lihat mungkin ada lagi soalan yang ditanyakan oleh para penonton yang boleh dipaparkan oleh host. Sementara tu ada saya tengok dekat ruangan komen ni daripada Cik Haslinda Muhammad Saad. Katanya sesuai untuk e-portfolio praktikum pelajar IPG. Betul. Memang betul cikgu. Okey, ni. Soalannya share nota boleh tak cikgu? Boleh. Kejap ya. Saya buat nota kejap. Okey. Jadinya Okey. Jadi dekat ruangan tak komen ada cikgu sharekan nota dalam bentuk AnyFlip yang boleh diakses oleh kesemua para penonton pada malam ini. Jadi yang mana yang belum subscribe tu, saya ingatkan untuk subscribe ya. YouTube channel Cikgu Nashimah ni. InsyaAllah lepas ni akan ada banyak lagi perkongsian yang memang akan saya kata insyaAllah memang memberi banyak manfaat kepada para penonton yang mengikuti YouTube channel Cikgu Nashimah ni. Jadi tanpa menengahkan masa lagi, sekarang pun dah pukul 9.29. Jadi kita akan kongsikan passcode ya. Dah tertanya-tanya penonton kita tentang passcode. Jadi itulah dia. Pada paparan ada dinyatakan passcode bagi link e-sijil. Cepat-cepat isi ya. Hati-hati juga ketika mengisi passcode ni. Ejaan tu dan dia punya huruf kecil, huruf besar, spacing semuanya perlu dilihat dan diisi dengan betul. Maklumat terbaru yang kami terima daripada JKS Sijil kepada peserta APEC 2021 Connect 4.0, maklumat terbarunya ialah pastikan nama penuh ditulis dengan huruf besar. Pastikan juga alamat email diisi dengan tepat bagi membolehkan sijil dapat dihantar ke alamat yang betul. Dan untuk makluman peserta sekalian, e-sijil ini boleh terus diambil dari dashboard
sijil GEG APEC Connect 4.0 bermula Isnin 5 Julai 2021. Pautan kepada dashboard adalah seperti dalam paparan. Dan juga terdapat pada ruangan komen YouTube ini. Itulah dia. Sekiranya terlepas, jangan risau. Pautan ini juga akan disertakan dalam Google Form sijil yang diisi oleh peserta. Dan peserta boleh merujuk email yang dihantar selepas mengisi Google Form sijil. Pautan ini juga akan diberikan dalam grup Telegram GEG APEC Webinar. Jadi sesiapa yang belum join Telegram GEG APEC, jangan lupa untuk join ya. InsyaAllah GEG APEC akan membawa perkongsian yang ternyata insyaAllah memberi lebih banyak manfaat di masa akan mendatang nanti. Sekian, harap maklum. Okey, demikian tadi perkongsian yang sangat menarik ya Cikgu Nashimah. Saya sendiri pun rasa seronok mengikuti perkongsian dan saya rasa host kita pun seronok juga ya. Alhamdulillah. Terima kasih sekali lagi Cikgu. Baiklah. Maka dengan itu berakhirlah sesi ke-22 kita, iaitu sesi yang bertajuk Google Sites, platform sehenti untuk semua dokumen anda, yang telah disampaikan oleh Cikgu Nashimah sebentar tadi. Jangan ke mana-mana kerana hashtag GEG APEC menyediakan 33 sesi yang akan berlangsung bermula pada 2 Julai sehingga 4 Julai 2021. Jangan lupa hashtag kita, hashtag GEG APEC. Sehingga bertemu lagi dan kekal berhubung. Sekian, terima kasih.